kami buat produk ni untuk pada petani atau kebun-kebun kecil yang ada kebun dan tanah. Terdapat banyak petani kecil yang memerlukan benda ni. Masa tempoh untuk menyiapkan projek ni dalam masa 3 minggu jugalah. Mengikut barang yang kami dapat semua dari kita semula. Contohnya angka-angka dia, daya yang kami dapat daripada tempat kita semula. Okay, so cabaran dan rintangan semasa kami buat projek ni. So yang pertama kami kalau boleh tengok kat sini rantai dengan sprocket. So rantai dengan sprocket ni kita menggunakan dengan daripada kita semula. So banyak nak kena custom memang susah sikit kan. So yang kedua dah kalau boleh tengok pressure dengan ni. So kita custom juga benda ni. So memang ambil masa yang lama juga untuk nak buat dia punya pressure ni, nak naikkan turun pressure ni untuk keluarkan saluran air ke depan ni. Idea yang saya dapat sebenarnya nak cipta projek ni daripada ayah saya sendiri. Sebab apa? Sebab waktu pagi-pagi ayah saya merasa rumput, lihat dia mengangkat tong racun ni berat. Jadi saya cuba untuk mencipta sesuatu yang lebih mudah untuk dia ataupun petani-petani lain lah. Target kami ialah dekat belah-belah utara macam Kedah atau Penang. So dekat sana terdapat banyak petani-petani kecil yang memerlukan benda ni. Okay, alhamdulillah projek ni telah bersiap. So saya berharap pekebun-kebun petani-petani kecil boleh gunakan dengan sama selesa. So dengan apa yang buat ni dapat mengurangkan sikit beban yang dihadapi dan saya rasa akan menjimatkan masa diorang. Jadi akhir sekali saya harap Dr. Koji dapat mempertimbangkan market kami. Setelah membuat ni dengan ada banyak-banyak cabaran, rintangan semua sekali, Masa banyak digunakan. kita harap Dr. Koji boleh dipertimbangkan. Terima kasih. I'm a survivor. I'm not gonna give up. I'm not gonna stop. I'm gonna work harder. I know what it takes to fool this town. I'll do it till the sun goes down and all through the night time. Oh yeah. Oh yeah, I'll tell you what you wanna hear. Get my sunglasses on while I shed a tear. It's never the right time. Yeah, yeah. I'm putting you on so you Anak tu. Dusta-dusta nama bangsa kita unit baik sayang sayur nara ayu selebem.